sihat kau aja. Lama dah kita tak berjumpa ya. Okey, hari ini cikgu nak teruskan dengan tajuk kita yang baru iaitu pecahan. Jadi untuk hari ini cikgu nak ajar asas pecahan. Ya, kamu kenal dulu pecahan. Apa itu pecahan? Okey. So kita faham waktu PDPR ni tak sama macam kita belajar secara bersemuka, kan? Jadi cikgu harap kamu dapat menonton video ni, fahamkan dulu isi kandungan video ni dan kemudian baru kita teruskan dengan latihan. Okey? Baik, untuk minggu yang pertama ni, PDPR 3.0 ni, kita tak dapat sediakan modul sebab cikgu dan kamu, anak-anak pelajar juga tak dibenarkan ke sekolah ya sepanjang waktu PKP ni untuk mendapatkan modul. Jadi modul mungkin kemungkinan besar akan diberi pada minggu kedua kelak ya. Jadi minggu pertama ni cikgu nak kita ikuti PDPR melalui WhatsApp ataupun aplikasi lain, termasuklah rangkaian YouTube ya, yang mana cikgu akan kongsikan link untuk kamu. Okey, untuk video hari ini cikgu nak ajar tajuk pecahan. Okey, apa itu pecahan? Mungkin kamu masih ingat apa yang kamu belajar sewaktu di darjah 4 dulu, kan? Kita dah belajar dah tajuk pecahan ni dan dah tahu macam mana nak menambah dan menolak pecahan, dah tahu apa itu pecahan wajar, pecahan tidak wajar, nombor bercampur. Tapi hari ini senang apa ni, ulang semula, revise, kita buat revision semula, ulang kaji, kita nak recall balik apa yang kita pernah belajar tahun lepas. Sebab kita tahu tahun lepas pun masih dalam apa ni, waktu-waktu kita menghadapi kesukaran pembelajaran PDPC seperti biasa disebabkan coronavirus ni ya. Okey, pandemik ni banyak mengganggu kita, tapi tak apa, itu bukan halangan untuk kita terus belajar. Okey, hari ni tajuk kita ialah pecahan. Okey, pecahan ni kita tulis dalam bentuk seperti ini. Okey, yang ini kalau kita sebut dia 1/2. Okey, 4/6. Okey, kalau kamu ingat lagi, yang di atas ini, ini kita sebut sebagai pengangka. Okey, nama dia kita sebut sebagai pengangka. Dan yang di bawah ini adalah penyebut. Okey, penyebut. Pengangka dan penyebut. Apabila pengangkanya lebih kecil daripada penyebut, ini kita sebut sebagai pecahan wajar. Okey, pecahan wajar. Ya. Yeah. Kalau nak senang, konsep yang selalu cikgu ajar dalam kelas, pecahan wajar dengan pecahan tak wajar, apa beza dia? Pecahan wajar kecil di atas, besar di bawah. Kita andaikan orang yang badan dia kecil kat atas, yang kat bawah tu besar, dukung dia, angkat dia. Itu wajar, ya? Yeah? Logik. Tapi kalau orang yang di atas besar, yang mengangkat dia di bawah tu kecil, itu adalah pecahan tidak wajar. Okey, pecahan tidak wajar. Contohnya 7/3, 10/4. Ya, kita tengok pengangka dia lebih besar daripada penyebut. Okey, faham ya? Setakat ni cikgu nak kamu boleh bezakan apa dia pecahan wajar, apa dia pecahan tidak wajar, dan kamu tahu yang mana pengangka, yang mana penyebut. Okey, boleh anak-anak pelajar? Baik. Selepas kamu kenal yang mana pecahan wajar, pecahan tidak wajar, kamu kena tahu. Okey, biasanya dalam soalan matematik, apabila melibatkan operasi tambah, tolak, darab dan bahagi, jawapan untuk soalan yang melibatkan pecahan tidak wajar, biasanya kita takkan letak, kita takkan apa ni, berikan dalam bentuk pecahan tidak wajar. Kita akan ubah dia kepada nombor bercampur biasanya. Okey. So satu lagi yang hari ini saya nak ajar ialah macam mana kita nak tukarkan pecahan wajar, pecahan tidak wajar kepada nombor bercampur. Okey. Baik.
Biasanya pecahan tidak wajar ini, kalau kita nak tukarkan dia kepada nombor bercampur, kita perlu bahagikan 7 bahagi 3 contoh, 7 bahagi 3. Okey. Okey, maksud pecahan itu sendiri ialah 7 daripada 3 ataupun kalau kat sini 4 daripada 6 ataupun bahagi 6. Okey. Okey, 7 bahagi 3. 7 bahagi 3. Okey, kita buat dalam bentuk lazim. Okey, 3 darab 2 6. Ya, tolak 1 baki. Okey, bila 7 3 darab 2 dapat 6, 7 tolak 6 dapatlah baki 1. Okey. 3 ini ialah penyebut. Penyebut tak akan berubah. Penyebut dia tak akan berubah. Baki ini kamu bawakan ke atas. Dan ini letak di hadapan. Dapatlah 7/3 sama dengan 21/3. Okey, 7/3 bersamaan dengan 21/3. Bila kita sebut 21/3. Okey, ini nombor bulat. 2 ni dah lengkap. 1/3. Okey, lepas ni cikgu akan tunjukkan rajah mewakili pecahan wajar dan pecahan tidak wajar ni. Okey. Boleh eh? Bila kita bahagi, penyebut tak akan berubah. Baki naik di atas. Ini sebagai nombor bulat di hadapan. Satu lagi contoh, kalau 10/4 macam mana? Okey, 10/4. Nak tukar kepada nombor bercampur. So, angkanya 10/4. 4 jarak berapa? Yang hampir dengan 10, 4 jarak 2. Ya, 8. Bila ditolak, bakinya tinggal 2. So, penyebut tetap sama, 4 tu. Okey, baki bawa naik di atas. Dan ni dia yang sorry. Yang ini kita letak di depan sebagai nombor bulat. Okey, 2/4. 2/4. Okey, ini ialah nombor bercampur. Nombor bercampur ni ada nombor bulat dan dalam bentuk pecahan. Okey. Macam mana pula kita nak tukarkan nombor bercampur kepada pecahan tidak wajar semula? Macam mana kita nak tukarkan dia? Okey, tadi cikgu kata daripada pecahan tidak wajar kepada nombor bercampur kita bahagi. Tapi kalau daripada nombor bercampur nak tukar kepada pecahan tidak wajar, ada dua cara. Ada dua langkah, iaitu menggunakan operasi darab dan tambah. 3 darab 2 berapa? 6. Tambah 1, 7. Penyebut tetap sama. Okey, kita akan dapat balik 7/3. Okey, sama juga dengan yang ini. Macam mana kita nak tukar nombor campur 2/4 menjadi pecahan tidak wajar? 4 darab 2. Tengok yang bawah ni kita darab dengan dia. 4 darab 2 berapa? 4 darab 2, 8. Tambah dengan 2. 8 tambah 2, 10. Penyebut tetap sama. Dapat tak? Okey, itu langkah bagaimana kita menukar pecahan tidak wajar kepada nombor bercampur dan dari nombor bercampur kepada pecahan tidak wajar. Sebab biasanya soalan nak jawapan akhir dalam bentuk nombor bercampur. Jangan tinggalkan jawapan dalam bentuk pecahan tidak wajar. Okey. Setakat ini cikgu harap kamu faham. Okey. Baik. Seterusnya. Kalau dalam bentuk rajah pecahan wajar dulu, cikgu pergi pada pecahan wajar dulu. 1/2. Maksudnya 1 daripada 2 bahagian. 1/2 ini setengah ataupun separuh. Sekerat. Okey, daripada whole satu benda tu separuh. Okey, 1/2. Maksudnya dalam rajah mungkin begini. Ya, kita lukis 1/2. 1 berlurik daripada keseluruhan rajah separuh. Ya. 1 daripada 2, 1/2. Kalau 4/6 contoh, 4/6. Dengan syarat okey, setiap bahagian tu kamu andaikan sama besar. Okey, dapat 6.
Ya. Contohlah ya. Okey, dapat 6 petak. Okey, 4/6 ni macam mana? Kita pun dorekkan 4 bahagian. 2 bahagian, 3 bahagian, 4 bahagian. Okey, ini contoh 4/6. Okey, kita boleh buat pelbagai bentuk gambar rajah. Okey, maksud yang berlurik ini biasanya ialah pengangka. Okey, 1/2 mungkin juga kita boleh lukis dalam bentuk bulatan. 1/2, 1/2, ya. Okey, tajuk pecahan ini sangat penting sebab pecahan ini juga berkait dengan subtopik yang lain. Contohnya dalam jam. Okey, kalau dalam jam tu dia tanya 1/2 jam berapa minit? Maksudnya setengah jam berapa minit? Okey, kita tahu 1 jam 60 minit. Maksudnya kalau 1/2 jam separuh daripada dia ialah 30 minit. Kan? Setengah jam, kan? Kalau satu ni 60 minit, 1 jam. Separuh, biasa kat sini 30 minit. Okey, kalau 3/4. 3/4 macam mana kita nak lukis? Contoh dalam bulatan 3/4. Maksudnya 3 bahagian lurik daripada 4 bahagian. Okey, 3/4. Kan? 3 daripada 4 bahagian. Yang berlurik 3/4 jam berapa minit contohnya? Okey, kalau jam tu 1 jam 60 minit. Maksudnya kalau kita bahagi 4, 60, sini dah 15 suku, kan? Sini dah 30, sini dah 45. So 3/4 jam bersamaan dengan 45 minit. Dan tajuk pecahan juga berkait dengan tajuk jisim, melibatkan kilogram, gram, ya. Contoh dia tanya berapakah 1/2 kilogram, nilai 1/2 kilogram dalam gram. Kita tahu 500 gram. Jadi kita boleh andaikan, oh, 1/2 ni berapa? Setengah, kan? 3/4 ni dah lebih setengah dah, ya. 1/4 macam mana pula? 1/4, 1/4 ni kita panggil biasanya suku, kan? 1/4 ni suku. Satu bahagian dia berlurik daripada 4 bahagian. Dan 1/4 jam, suku jam 15 minit. Ataupun kalau kita cakap dalam ringgit, apa ni? Sorry. Kalau dalam peratus, ya, setengah tu mewakili berapa peratus? Peratus keseluruhan ialah 100%. Setengah 1/2 berapa? 50%, kan? Kalau 3/4 berapa? 75%. Suku 25%, kan? Kalau melibatkan peratus lah. Jadi tajuk pecahan ini merangkumi banyak tajuk-tajuk yang lain, topik-topik yang lain. Kamu kena faham dulu. Kamu boleh, bila sebut 1/10 tu, macam mana kamu boleh bayangkan bentuk pecahan dia, ya? Contohnya 1/10, 1/10 nak lukis. Okey, kamu pun andaikanlah 10, ya. Berapa nilai 1/10 tu? Macam mana kita nak lukis dia? Okey, contohnya soalan melibatkan wang tadi, 1/10. Contohlah RM10, ya. Cikgu ada RM10. Cikgu cakap cikgu akan bagi 1/10 daripada wang ini kepada kamu. Berapa 1/10 daripada RM10? Okey, andaikan semua ni ialah RM10. 1/10 kita lurik satu je, kan? 1/10. Maksudnya satu bahagian yang lurik. Jadi kalau keseluruhan ni adalah RM10, satu bahagian ni berapa ringgit? Kita pun tahu ini merupakan RM1, kan? Atau dengan langkah kerja lain, kamu boleh darab 1/10 darab dengan RM 10, kamu akan dapat RM 1 ringgit. Sebab kita tahu satu bahagian ni mewakili RM1, RM2, RM3, RM4 dan keseluruhan dia mewakili RM10. 1/10 daripada RM100, berapa ringgit? Satu bahagian, kalau semua ni adalah RM100, satu bahagian dia 1/10, dah jadi RM10. Faham, eh? Okey, ini contoh kaedah kita lukis gambar rajah untuk pecahan wajah.
Okey, kalau pecahan tidak wajar, contohnya 7/3. Okey, sebaiknya kamu tukarkan dia dalam bentuk nombor bercampur dulu. 2 1/3. Okey. Kita tahu bentuk pecahan ini adalah 1/3. Kamu lukis tu 1/3. Macam mana 1/3? 1 bahagian berlorek daripada 3. Okey, ini 1/3. Okey, 2 ini adalah nombor bulat. Maksudnya dia dah lengkap. 2 bahagian yang telah lengkap. Kita ambil bentuk pecahan yang sama, iaitu yang 3 bahagian ni. Yang lengkap maksudnya yang dah penuh. Okey. Sebab apa dia jadi 2 yang lengkap, 2 1/3? Sebab apabila sesuatu pengangka dan penyebutnya sama, contohnya ini. Okey, contohlah gambar rajah ni. Ini ialah 3/3, kan? Berlorek semua, kan? Apabila pengangka dan penyebut dia sama, nilai dia akan jadi 1. 1 bahagian yang lengkap dan berlorek semua. Okey, 3/3. Okey, 3/3, 1. Apa saja yang pengangka dan penyebut dia sama, nilai dia ialah 1. Macam ni ada 2 bahagian. 3/3, 3/3. Jadi 2. 2 nombor bulat. Ya, 2 yang lengkap dan 1 lagi dalam bentuk pecahan. Okey. So, cikgu harap kamu faham setakat ni macam mana nak lukis gambar rajah untuk pecahan wajar dan tak wajar. Dan kamu tahu macam mana nak tukarkan pecahan tidak wajar kepada nombor bercampur dan nombor bercampur kepada pecahan tidak wajar. Okey, kamu boleh tengok juga video-video lain dalam YouTube. Banyak cikgu-cikgu sekolah lain yang kongsikan tajuk pecahan ni. Sebenarnya mudah. Kalau kamu faham konsep asas dia, senang untuk kita jawab soalan dalam tajuk pecahan. Lepas ni cikgu akan ajar pecahan yang melibatkan operasi lain. Operasi tambah, tolak, darab dan bahagi. Yes, sepatutnya untuk tahun 5 ni hanya tajuk darab dan bahagi melibatkan pecahan, eh? Sebab tambah dan tolak kita dah belajar masa tahun 4 dulu. Tapi tak apa, kita akan buat revision balik sebab dia mudah je, ya? Sebab benda ni penting. Macam cikgu beritahu tadi, dia akan berkait dalam subtopik yang lain, ya? Pecahan dalam tajuk-tajuk seperti jising, dalam ukuran panjang, dalam wang ringgit, ya? Dalam tajuk wang, kemudian dalam tajuk masa, ya? Waktu dan masa, ya? Alright, okay, kalau tak ada apa-apa, setakat ni dulu video cikgu untuk tajuk pecahan. Saya harap kamu semua menonton dan cuba fahamkan. Kalau tak faham, boleh PM cikgu. Okey, boleh message tanya cikgu. Macam mana, ya? Kemudian lepas ni baru kita akan cuba buat latihan, ya. Kalau boleh minggu depan kalau dah ada modul, kita jawab modul. Okey. Baik anak-anak, terima kasih.